Filem Negara Malaysia mempersembahkan sebuah drama khusus untuk tontonan masyarakat Malaysia di TV1 RTM. Lingkaran Emas. Seorang individu yang berpengaruh, empayar perniagaannya, Family adalah lebih penting dalam segala-galanya. Begitu juga perniagaan. Sahabat akan kekal selamanya. Li Xiang, kong hei li yap xin sab da ki chut yan si chang. Hai me? Che chang o, chia bing kwa? 仲有 Dr. Sakaria， walau apapun, dia tetap sahabat. Suatu hari nanti, dia akan memahami. Sebagai seorang anak, saya akan menjadi seorang doktor seperti ayah saya. Saya Jeremy, saya sayang saya apa? Jika saya apa yang saya cakap apa, saya akan ikut dia buat. My name is Sean Goh. I'm the chief legal advisor in the Golden Resorts and Hotels. I'm a lawyer with great ambitions. Saya nama saya Peter Goh. Dalam cerita ini, saya adalah Jonathan's assistant. Saya sangat berterima kasih. 無論你叫我做咩事，我都一定會做，因為我條命係佢救。我個名係叫 Michelle Lu，係一個 model 嚟嘅。我甘心情願為咗錢俾 Jared Chan 嚟用我，同 Jeffrey Lee 拉關係。盧小姐，我希望你唔好再接近 Jeffrey。我唔明你咩意思喎？我清楚。 你知道我講緊乜嘢？如果你再接近 Jeffrey， 我會話曬一切嘅嘢俾 Jeffrey 知，同埋我會對你唔客氣。後來我發覺到我愛上咗 Jeffrey， 所以我決定咗唔再俾 Jared Chan 利用我。Saya rasa sedih kerana sebab kematian Jason。 Saya tak nampak keluarga awak bahagia. Awak jangan masuk campur hak keluarga saya. Saya tahu apa yang awak fikirkan. Ya, saya sayangkan Jonathan. Tapi, kalau dia apa-apakan Sofia. Wahai Sofia Wong, hai Jonathan Lee ke tai-tai. Hello. Kerja itu perlu diselesaikan malam ini juga. Okey. Saya percaya dalam diri setiap lelaki ada keistimewaan. Cuma dia saja yang tahu macam mana nak menonjolkan keistimewaannya itu. Abang. Jonathan, bang. Abang kena selamatkan nyawa dia. Kenapa? Keluarganya, rakannya, musuhnya. Pengorbanan dan persahabatan yang berkisar dalam sebuah empayar yang unggul. Filem Negara Malaysia mempersembahkan sebuah drama khusus untuk tontonan masyarakat Malaysia di TV1 RTM. Lingkaran Emas.